Tentuan, Omar kan yang lagi wafsa. Begitu ayah, apa makanan yang paling baik yang pernah Nabi makan di rumah kamu? Hafsah kata, wahai ayah, tak ada makanan yang lebih baik yang pernah Nabi makan di rumah saya. Melainkan satu hari itu, saya hidangkan kepada Nabi roti yang diperbuat daripada barley. Tuan-tuan, roti barley ini bukannya roti gardenia, enak dimakan begitu saja. Lembut roti itu. Tapi roti barley ini keras, tuan-tuan. Roti barley ini keras. Kata Hafsah radhiyallahu ta'ala anha, aku bawakan roti barley ini dan aku sapukan lebihan minyak di atas roti ini. Dan kemudian aku bawa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku lihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam makan dalam keadaan penuh selera. Dan Nabi agih-agihkan kepada para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Aisyah, ma syabi'alu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min ghubzin sya'ir yawma ini mutatabi'an hatta ghubida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, aku ni tak pernah tengok keluarga Nabi kenyang. Dua hari berturut-turut walaupun daripada roti yang diperbuat daripada barley. Hatta ghubida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehinggalah kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, kita perut kenyang penuh dengan makanan. Tetapi hari ini umat ini kosong hati daripada keimanan. Perut Nabi kosong daripada makanan, tetapi hati Nabi penuh dengan keimanan. Dan keimanan ini telah sampai kepada saya dan tuan-tuan puan-puan sekalian hari ini. Kita dah lupa dah benda ini, tuan-tuan. Sebab kita nak hidupkan majlis-majlis ilmu ni, supaya kita lalu majlis-majlis ni duduk dan hayati kehidupan mereka. Kita balik ingat balik, dulu perut Nabi diikat batu untuk kita. Dulu pipi Nabi pernah pecah dan gigi Nabi pernah patah untuk kita. Dulu kulit Nabi pernah koyak berdarah di baling batu di Taif, mengalir di badan Nabi sallallahu alaihi wasallam bercampur dengan air mata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiap-tiap malam Nabi berlalu dengan tangisan untuk kita, yang kita sendiri pun tak bangun menangis untuk diri kita. Nabi angkat tangan, kata Aisyah, aku dengar Nabi doa dengan doa ini yang berulang-ulang. Nabi angkat tangan, Nabi doa seperti mana Isa alaihi salam pernah doakan kepada umat dia. In tu'adzibuhum fa innahum 'ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal 'azizul hakim. Tuan-tuan, ini doa Nabi untuk kita yang malam-malam kita berlalu dengan nyenyak tidur, kan? Kita nyenyak tidur malam kita. Nabi tak boleh tidur malam, Nabi teringatkan kita. Nabi angkat tangan doa, Nabi doa apa tuan? In tu'adzibuhum fa innahum 'ibaduk. Sekiranya kau nak seksa mereka, wahai Allah, mereka ni semua hamba kau, wahai Allah. Wa in taghfir lahum, kalaulah kau nak ampunkan mereka. Innaka antal 'azizul hakim. Engkau lah aziz yang maha agung, engkau lah hakim yang maha penyayang, yang maha bijaksana. Tuan-tuan, ini Nabi sallallahu alaihi wasallam.